Baik, Alhamdulillah. Tetamu undangan kita ni Intan sudah Ya. pun berada di studio pada pagi ini. Jadi terus saja kita panggil Yang Mulia Awang Rusli Bujang, konsultan tingkah laku dan kaunselor profesional. Kita persilakan. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terobat rasanya rindu kita ya kepada Yang Mulia Tuan Rusli ya. Alhamdulillah. Dipersilakan duduk Tuan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau sebelum ini kan Tuan, kita ni hanya bersama secara maya. Ya. Jadi bersua muka terobat rindu rasanya dan sekali lagi kita ni bersama ya dalam segmen Bisai Tahtu. Jadi tajuk yang kita ni bawakan pada hari ini Tuan luar biasa juga. Mengenai dengan normal baru, habit baru mana yang kita ni baru join ya, rangka ke tahun baru ini. Jadi Tuan alhamdulillahnya kita ni diberikan rezeki lagi untuk terus bersama dengan Tuan dalam segmen Bisai Tahtu, yang mana satu segmen yang mengupas isu-isu semasa dari perspektif sains sosial atau lebih tepatnya psikospiritual. Jadi Tuan ya sebagai mukadimah, menurut Tuan apa kira-kiranya yang kita ni jangkakan akan berlaku sepanjang tahun 2022 ini atau era pasca COVID-19. Okay. Terima kasih Intan. Kali betul tadilah sepanjang tahun 2021 tu kita ini banyak bersama secara virtual lah. Betul. Dan dari segi psikologi sebenarnya persamaan kata itu kebersamaan tadi secara virtual dengan secara bersemuka cuma ini sebenarnya sangat jauh berbeza. Bersama. Dari segi kesihatan mental perjumpaan secara bersemuka sebenarnya jauh lebih baik. Okay? Interaksi macam ini insya-Allah yang akan menghasilkan satu dipanggilnya happy hormone. Ada happy hormone yang cuma akan dapat terhasil melalui perjumpaan bersemuka macam ini. Sebab tu kita ni masih digalakkan lah. Tapi oleh kerana keadaan sekarang ini, kita ni masih digalakkan untuk social distancing. Cuma itu ingin saya menyampaikan lah itu antara pengajaran daripada COVID kita ini lah. So bercakap tentang seperti pertanyaan Intan. Terima sekali saya mengucapkan itulah banyak terima kasih lah lagi sekali kepada pihak RTB untuk menjemput saya insyaAllah mungkin sepanjang tahun ini ya, khusus dalam segmen Bisai Tahtu inilah. InsyaAllah saya akan terus memperkatakan dengan isu-isu semasa ini daripada perspektif sains sosial ataupun psikososial ataupun dan juga psikospiritual lah. Maksudnya psikospiritual ini saya menggabungkan itu aspek pemikiran, perasaan, tingkah laku itu dengan aspek-aspek keagamaan, aspek-aspek kerohanian. Sebab itu saya rasa itu yang jarang sekali dikupas lah, dan itu yang ingin saya terbawa untuk menyampaikan, berkongsi lah dalam segmen ini, dan mudah-mudahan Bisai Tahtu ini boleh itulah membantu juga malah membisaikan lagi ulah katanya pemikiran katanya dan sebagainya. Okey, saya terbaca satu artikel yang sangat menarik dalam The Economist yang macam meramalkan tu apa sebenarnya akan kita ni jangkakan sepanjang tahun 22 ni berdasarkan dengan keadaan yang dialami pada masa inilah, terutama sekali tentang setelah kata diri adulah berhempas pula berjuang menghadapi COVID-19 itulah. So ini adalah post COVID ataupun pasca COVID. So macam mana, apa ekspektasi kita ni sebenarnya banyak macam ada tu. Kalau dari segi kuasa dunia pada masa ini, macam kita dapat menyaksikan macam di satu pihak Amerika misalnya, kuasanya itu semakin diimbangi oleh pihak di China misalnya. Itu dapat kita saksikan lah. Tapi dalam masa yang sama ada satu pengajaran lah. Macam kata ini kan di Brunei kan sebuah negara yang menggunakan satu sistem pemerintahan beraja, monarki ya. Dan ini dalam keadaan sekarang ini kan dia menunjukkan satu kejayaan yang besar banding dengan sistem demokrasi di barat. Pasal payah disuruh berinjek, ada saja orang dah setuju divaksin dan sebagainya lah. So dalam keadaan kata ni yang kerajaan dapat mengawal itu ini satu hal yang sangat menarik lah. So kata ni kan mungkin menyaksikan keadaannya itu berterusan sepanjang tahun 22 ni insya-Allah. Tapi salah satu aspek yang sangat kuat sangat memberi kesan yang sangat signifikan adalah pekerjaan secara hybrid lah. Maksudnya hybrid tadi kita bekerja di rumah juga, work from home, dan bekerja di pejabat juga. Dan tapi kajian-kajian mendapati ada pulang lah perbezaan-perbezaan pendapat. Kalau ditanya kepada employee pekerja, ia mau dalam seminggu itu setengah saja seminggu itu untuk bekerja di ofisnya. Bos mau pihak mau 4 hari daripada 5 hari macam tu. So
Ini antara perkara yang juga akan menjadi satu kebiasaan baru ataupun new normal lah sepanjang tahun 2020-an ini, insyaAllah. Tapi ada satu hal lagi, sampai dipanggilnya apa ni masa sepanjang COVID itu, tani terpaksa menggunakan teknologi macam tadi kan secara virtual itu kan, terpaksa. Dan ini Facebook sampai mengubah nama company-nya itu menjadi Meta, Meta. Yang maksudnya kan sekarang ini ada kecenderungan untuk penggunaan teknologi ini dengan lebih efektif lagi, dipanggilnya metaverse. Di samping universe ada metaverse. Maksudnya metaverse ini kata ini menggunakan mungkin saja satu masa ini mungkin sepanjang 22 ini mungkin akan bermula interaksi secara virtual. Mungkin katanya ada apa namanya avatarnya, wali ada avatar, kita ada avatar sendiri, kita berinteraksi. Selalunya masa ini kita menggunakan Zoom cuma mungkin paparan statik ini kita mungkin ada avatar kata di dalam itu dan kita ini seolah berinteraksi secara maya lah, secara maya. Saya sempat menyaksikan sedikit lah mengenai dengan metaverse ya dan juga dunia di alam maya ini ya, sehingga kan saya melihat ada artikel berkenaan dengan penjualan tanah ataupun lot di media maya yang menelan belanja sehingga puluhan ribu ringgit ya, dan ada perancangan ya untuk membuat dunia maya lengkap dengan kedai, services, pekerjaan dan juga sebagainya. Betul. Nah itu adalah satu keadaan mungkin pada tahun 2022 ini mungkin akan semakin dikukuhkan lah. So itulah satu segi satu hal yang macam you looking forward, melihat memandang ke hadapan, macam mana keadaannya. So itulah antara pertanyaan tadi itulah. Jadi tadi bisa juga tadi adalah kita ini terus mempersiapkan diri, memastikan diri kita ini apapun peranan yang kita mainkan sebagai individu, sebagai ibu bapa, pekerja, terus relevan dengan perkembangan semasa ini. Itu antaranya lah. Alhamdulillah ya. Banyak yang boleh kita expect sebenarnya di Intan di tahun baru 2022 ini ya. Dari segi perkembangan COVID-19 dan juga sebagainya ya. Dan kalau kita ni melihat ya, kita ini juga turut dikejutkan dengan beberapa varian baharu COVID-19 ya. Di samping itu juga ada gesaan untuk membuat suntikan yang keempat dan sebagainya ya. Apapun kita ini masih lagi menunggulah ya apa sahaja arahan dan juga saranan daripada pihak kerajaan kita ini. Tajuknya hari ini ialah norma baharu, habit baharu. Habit lah ya. Norma baharu adalah antara istilah yang melonjak naik ya penggunaannya sepanjang tempoh pandemik ini sehingga kita memasuki proses endemik sekarang ya. Dan sedar tidak sedar sekarang kita sudah berada di dalamnya ataupun kita ini hidup ya di dalam suasana norma baharu. Jadi apa komen tuan mengenai dengan perkara ini? Alright, so seperti yang dikatakan tadi, norma baharu ini new normal ini salah satu keadaan istilah, kalau dari istilah banyak lagi istilah-istilah lain penjarakan sosial, flattening the curve, melandaikan lengkok dan macam-macam lah istilah-istilah yang jarang didengar tapi banyak semakin yang tadi sambat malam hari didengar. So new normal ini salah satunya lah. Cuma dulu kita ini masih memperkatakan tahun 2020, 2021 kita ini berkata tentang ini adalah new normal. Nah hari ini hakikatnya kita ini sudah hidup dalam new normal itu. 22 hari kita kena hidup dalam new normal itu. Artinya endemik ini salah satunya itu kita ini akan belajar untuk hidup bersama dengan virus itu. COVID. Tetapi dengan COVID tadi, tapi bezanya oleh kerana tadi sudah yang sudah mempunyai vaksin sudah menjalani vaksinasi sampai 2 kali itu. Artinya insyaAllah kita akan selamat dengan izin Allah, insyaAllah. Ya, itu langkah-langkah karena sudah kita buat. Dan kita hidup dalam suasana itu. Jadi, tapi ada beberapa pengajaran yang kita diambil sepanjang itu. Pertama sekali dari segi itu pengorbanan. Pengorbanan kita ini sebagai individu, sebagai rakyat. Artinya kita ini sudah dalam suasana baharu. Ini lagi sama, jangan lagi kita ikut cara yang lama. Itu satu pengorbanan. Dan daripada pengorbanan itu lahir lagi rasa indah mementingkan diri sendiri. Macam kalau di rumah kita ini menggunakan online kan, boleh kerana semua menggunakan online itu menjadi jadi lambatlah. Tapi kita ni sadar pun ada boleh laku pengorbanan. Contohnya aku jantan dululah biar supaya anak aku diberikan dan ikut. Atau kalau yang berfikiran positif, mengambil baik, sedia berkorban. Tapi kalau orang itu kalau memikirkan mempermasalahkan keadaan itu pulang. Tapi itu sudah pengorbanan, rasa ini mementingkan diri sendiri dan juga betapa katanya ni manusia ni rupanya kata saling berkaitan antara satu sama lain walaupun orang yang kita dikenali bila melihat tadi frontliners kata ni para pekerja kesihatan berjuang sampai terbaring kelelahan jadi kita ni masa satu tadi kata ada ikatan sama kata ni
Yang keduanya kita ni seolah-olah macam merasa bertanggungjawab. Melihat TV pun, melihat Netflix pun dengan merasa baik. Aku apa dia kata ni melihat TV kerja di rumah, sedangkan di luar sana banyak yang berjual. So ada kemanusiaan katanya itu satu segi yang semakin dikukuhkan, semakin menyelah. So apa tu? Jadi adalah bersama itu juga sebenarnya ada beberapa keadaan yang mungkin macam kata ni ada beberapa keadaan yang dah menentuan ni, oh ni lah macam tadi kena ni Omicron, mungkin ada lagi virus lagi apa. Tapi sebenarnya apa yang paling menonjol di sana, macam mana pun jualannya, keadaan itu ia membuktikan katanya manusia ni insyaAllah akan terus dapat itu survive kelangsungan katanya itu. Membuktikan katanya punya psychological immune system imun sistem kita ni sebagai manusia ni banyak insyaAllah ia akan terus mengikuti perkembangan semasa ni. Tapi itu dengan keadaan new normal. New normal ni maksudnya karena macam itu ataupun tadi perlu diikuti dengan anjakan paradigma. Maksudnya anjakan paradigma tu ya apa yang kita dibuat sekarang ini lagi sama dengan cara dulu tu. Ini tahan new normal tu, norma baharu tu. Ini sama dan so, kalau ia batu ia akan pecah, hancur menjadi pasir sudah So, maksudnya pasir. Tapi walaupun ia pasir, kalau kata ni melihat daripada perspektif positifnya, pasir itu kata ni boleh membentuk macam-macam. Boleh saja sandcastle dan sebagainya. So, itu adalah new normal itu. Cara yang lama itu ini dapat digunakan, tapi akan melalui dengan cara suasana yang baru dengan pemikiran, mindset, mentality yang baru juga. InsyaAllah. InsyaAllah ya. Jadi itulah sedikit pemerhatian ya daripada Yang Mulia Tuan Rusli berkenaan dengan norma baharu yang sebenarnya sudah pun kita ni jalani pada ketika ini. Alhamdulillah negara Brunei Darussalam sekarang berada di fasa awal endemik ni Tuan ya. Ya, Alhamdulillah. Dan Tuan ya, kita ni hari ini telah berada di 11 Januari. Terasa ya. Jadi rasanya masih belum terlambat ni untuk Tuan berkongsi beberapa tips atau mungkin cilik akalnya bagaimana sebaiknya kita memasuki tahun baharu ini dengan lebih berkesan, lebih efektif. Macam mana Tuan? Okey, terima kasih Tana. So saya masih ingat antara topik yang saya sampaikanlah di awal-awal rancangan saya kepada ni, Nabi saya Tuan ni. Saya setiap kali menjelang masuk tahun baru, daripada tahun baru ini, orang akan selalu menuju membuat resolusi baru. Ya, azam. Azam baru. Jadi saya secara pribadi tidak berapa ke sana tu, berapa menjurus ke sana. Sebenarnya saya adalah lebih penting adalah untuk membentuk habit baru, tabiat baru. Dan yang kita mulakan daripada yang kecil. Ini yang salah satu tips yang adalah praktikal contohnya jadi bila kita ni membentuk habitat ni bermulakan insya-Allah ya jentah kita ni mengubah yang besar itu, mulakan daripada perubahan yang kecil saja dulu, tiny atau perubahan yang kecil lah. So tapi sebelum itu saya ingin dulu kalau ada masa sepanjang tahun 2021 itu ada habit-habit buruk, habit yang tidak bisa banyak katanya, itu tidak bisa itu. Yang tidak bisa itu perlu kita diubahlah. Tapi dah macam mana dan kenapa kita tadi macam seolah itu akan dan tu dengan habit ini payahkan mengubah tu mengubah habit baru anulah habit lama inilah ya disebabkan ada itulah macam ambil saya minta maaf ambil contoh merokok payahkan berhenti merokok tu sebab ia ada basically tadi akan melihat dan ini akan trigger dan diambil dan merasa baik satulah sama jom makan orang diet apa tu kan bila makan tu ia melihat itu dulu trigger ia melihat satu triggers dan ia dapat makanan dan dimakannya. So bila kita the prosesnya itu kita dapat perbaiki. InsyaAllah kita ini akan membentuk habit baru inilah. So saya berkongsilah beberapa macam yang kata ni baik juga supaya lebih praktikal lah. Saya sebutkan beberapa contoh-contoh pembentukan habit ini. Artinya saya itu mulakan daripada habit kecil itu. Salah satu yang sudah terbukti secara saintifik dibuktikan daripada eksperimen-eksperimen. Satu adalah habit kalau saya dapat membentuk di tahun 2022 ni. Bersyukur, grateful, bersyukur apa yang kita ada ni. Dan itu kita diucapkan secara sedar awal pagi. Ya Allah, terima kasih ya Allah, aku sudah dapat bernafas pagi ini. Masih ada anak isteri dapat dan sebagainya. Tapi secara conscious, So itu yang pertama. Yang kedua, setelah kita dimulakan exercise, mungkin payahkan exercise, mungkin mulakan daripada yang ringkas saja dululah, sedaman seminit apa. Kalau saya sambil lepas solat apa tu ada taruh sesuatu sedikitlah membuat planking kalau senaman Melayu dipanggilnya senaman panglima dipanggilnya senaman itulah ada nama istilah Melayu lah. So buat seminit lebih kurang tapi jadi pastikan yang menjadi satu kebiasaan lah. Sambil berzikirlah. Nah, zikir itu pun antara habit yang boleh kita dimulakan daripada habit-habit kecil.
membawa kepada yang mulakan sedikit berselawat misalnya. Okay, jadikan satu habit, ambil satu keadaan, satu fokus, mungkin sebelah awal pagi kah, tengah hari, kita mulakan. Dan insyaAllah pada sedikit itu akan terus menjadi besar nanti. Dan satu habit yang juga, sesuai dengan suasana keadaannya, kita ini perlu itulah invest, melabur kepada untuk membanyakkan, memperoleh pengalaman lah. Ya, maksudnya pengalaman ini, kalau saya melabur kepada objek, kan objek itu akan habis. Tapi kalau pengalaman itu, kita makan sama kawan, minum-minum, apa berjumpa, ini akan terus tadi, yang kita ni kanang, sama juga kalau sama anak-anak tu. Ya. Kalau kita ni miss kan satu sama anak-anak permainan kan di sekolah, di kanangnya tu ada apa nadanya, kan? So itu memberikan kesan impact yang agak negatif. So tadi itu. Kemudian kita ni juga zaman ni, I think perlu juga mengawal notification itu nanti cuba kita ni kawal hari ni, jangan sama sekali penggunaannya tu pagi, petang, malam itulah. Dan itulah apa namanya ni, juga tadi membentuk itulah posture tubuh kita ni, posture tubuh, nampak atau anda sama orang yang nampak confident dengan Linda, okey. So bila nampak itu tadi bentuk, so ia akan mempengaruhi. So ini adalah beberapa contoh habit yang saya tu saya maksudnya tadi adalah cuba manfaatkanlah, mulakan insya-Allah. InsyaAllah ya. Jadi mulalah dari satu perkara yang kecil. Saya dengar ni ya, Tuan ya, kalau kita ni melakukan perkara tersebut lebih daripada 40 hari, ianya akan menjadi kebiasaan untuk diri kita ni. Betul ya. 40 hari kita ni dah biasakan makan malam. Betul. InsyaAllah kita ni akan terbiasa. Lebih tepatnya 2 bulan sebenarnya. Habit formation, untuk pembentukan habit itu dibuat dalam tempoh 2 bulan, insyaAllah akan berkekalan. Begitulah ya. Baik, sebenarnya masa saya mencemburui kita hari ni. kurang daripada 2 minit. Mungkin sedikit rumusan lah daripada Tuan sendirilah. Dah lengkap juga bisa tadi kalau saya membawakan adalah macam mana pun juga keadaan perubahan masa ni. Tadi perlu juga melihat kepada aspek agama itulah, bahawanya apa satu firman Allah adalah Az-Zumar, atau surah Az-Zumar, la taqnutu min rahmatillah, jangan kamu berputus asanya dengan rahmat Allah Ta'ala. Itu artinya kan di sebalik apa yang terjadi pada hari inilah, kita ini perlu mengingat kepada bahawa Allah Ta'ala itu lebih besar lagi. InsyaAllah bila kita ini apa itu cognitive restructuring itu, insyaAllah semua yang akan terjadi ini insyaAllah akan menjadikan kita ini lebih dedicated, lebih produktif masa-masa akan datang lah. Ya, itulah kira sebagai rumusan. Betul sekali ya. Kalau kita ini memandang bahawa cobaan COVID-19 ini sebesar kapal, ingatlah bahawa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu seluas lautan ya. Kita ini perlu bersangka baik. Ini adalah perancangan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala adalah sebaik-baik perancang ya. Ribuan terima kasih Tuan Rusli bin Bujang ya, bersama kita pada pagi ini. Terubat rasa rindu, gembira rasanya dapat berbual secara bersama muka dalam segmen Bisaya Tahtu. InsyaAllah ada kesempatan nanti kita akan membincangkan lagi tajuk-tajuk yang lain pula insyaAllah ya. Mungkin sedikit aktiviti boleh? Boleh. Baik, sampai waktu itu tiba. Assalamualaikum Tuan Rusli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.